semuanya orang Melayu, pengelolanya semua orang Melayu. Mana ada orang Iban? Para tokoh-tokoh Melayu Malaysia sepertinya terus berupaya membunyikan kegagalan bahasa Melayu di negara tersebut. Bahasa Melayu tidak mendapatkan penerimaan yang baik di Malaysia karena tidak semua warga di Malaysia mahir berbahasa Melayu. Namun mereka berusaha menutupi fakta ini dengan propaganda bahwa bahasa Melayu telah mendunia tanpa rasa malu. Upaya ini juga melibatkan usaha mereka memberi label Melayu pada bahasa Indonesia dengan tujuan agar bahasa Melayu terlihat hebat di dunia internasional. Upaya ini seolah bertujuan untuk menyembunyikan kerusakan dan kelemahan bahasa Melayu, sehingga kaum milenial di Malaysia yang percaya pada kehebatan bahasa Melayu merasa malu dan kehilangan kebanggaan. Fakta menunjukkan bahwa bahasa Melayu masih dianggap sebagai bahasa kampung di Malaysia dan bahkan gagal menjadi bahasa kebangsaan. Kondisi ini menunjukkan runtuhnya kebanggaan generasi muda Malaysia terhadap bahasa Melayu, seiring dengan hilangnya kebanggaan terhadap warisan alam Melayu dan Nusantara. Terlebih lagi, sejarah Nusantara menunjukkan bahwa wilayah Semenanjung Malaya hanya merupakan bagian yang ditaklukkan, bukan pusat peradaban, dengan bukti sejarah yang menunjukkan penguasaan oleh kerajaan-kerajaan seperti Singosari, Sriwijaya, dan Majapahit. Pada masa penjajahan, kaum Melayu Malaya bahkan dianggap sebagai pengkhianat karena tidak berani melawan penjajah. Berbeda dengan usaha heroik rakyat Nusantara yang berjuang dan mengorbankan nyawa untuk membentuk Indonesia. Kini ironisnya mereka merasa hebat dengan mengagung-agungkan Inggris sebagai nenek moyang mereka, yang sebenarnya adalah tindakan pengkhianatan. Keseluruhan situasi ini menjadi sumber tertawaan dunia. Ada video berikut mencerminkan seberapa lemahnya posisi bahasa Melayu di Malaysia. Bahasa Melayu tidak berhasil menyatukan berbagai kelompok etnis di Malaysia karena kaum Melayu hanya memikirkan kepentingan mereka sendiri dan mengabaikan kelompok lain di negara tersebut. Dalam simposium ini orang bercakap tentang bahasa Melayu, bahasa Melayu. Jadi di mana konsep keluarga Malaysia ataupun keluarga Melaya ataupun keluarga Melayu yang diutarakan oleh Perdana Menteri tadi. So, jadi kerana bila bercakap tentang bahasa Melayu itu bahasa milik orang Melayu ke ataupun bahasa Melayu itu milik orang Malaysia? Nah, jadi saya datang bukan nak menyaran, saya semua datang nak komen, saya nak bertanya. Hampir 2 hari penuh saya sudah mendengar perbincangan para ilmuwan. Saya boleh katakan saya kecewa mendengar. Dan saya tidak tertarik. I am not impressed. Dan apa? Yang saya dengar sejarah keagungan, sejarah bahasa Melayu sudah ditutulkan di sini, di sana, di merata tempat. Kalau begitu, jadi apa perlu simposium pengantarabangsaan yang Perdana Menteri nak mengantarabangsakan bahasa Melayu? Kalau sudah diantarabangsakan sebagaimana yang saya dengar 2 hari, jadi apa lagi yang perlu? Ataupun metodologi penyampaian itu ada kecacatan. Jadi mungkin salah tafsir. Kita kata orang yang bertutur bahasa Melayu di sini, di sana. Adakah bahasa Melayu itu dituturkan di New Zealand? Bila di New Zealand, siapa yang mentuturkan bahasa Melayu? Siapa yang bercakap bahasa Melayu? Adakah orang Melayu yang sudah berpindah ke New Zealand? Kalau orang Melayu yang sudah berpindah ke New Zealand bercakap bahasa Melayu di New Zealand, saya rasa itu bukan pengantarabangsaan. Pengantarabangsaan maksudnya tadi orang Maori bercakap bahasa Melayu. Itu baru pengantarabangsaan. Kalau orang Melayu misalnya di
selatan Thailand, memang itu orang Melayu. Takkan dia bercakap bahasa lain. So, jadi itu dari segi metodologi. Bagi saya ada benda tak tepat. Mungkin bukan salah, tak tepat. Itu nombor satu. Kemudian nombor dua, sebagaimana yang saya sebut tadi, konteks cakap bahasa Melayu itu tadi. Seolahnya cakap tentang bahasa Melayu itu bercakap dalam konteks Malaya. Jadi Malaya itu saya tidak penting, saya tidak wujud semasa Malaya 1957 ataupun sebelumnya. Ya, karena saya dilahirkan sebagai seorang Sarawak yang Sarawak sebuah negara yang berdaulat sebelum 1963. Tapi kalau kita bercakap tentang bahasa Melayu di Malaysia, jadi apakah peranan orang seperti saya? Apakah bahasa Melayu itu bahasa saya? Saya orang Iban, saya ada bahasa sendiri. Tapi yang saya dengar tadi bahasa Melayu, bahasa Melayu, bahasa Melayu, bahasa orang Melayu. Saya rasa kalau saya seorang Malaysia, bahasa Melayu itu bahasa saya juga. Bukan begitu? Kalau orang India, orang Malaysia, rakyat Malaysia, bahasa Melayu itu bahasa dia. Profesor Ridwan itu betul lah, bahasa Melayu itu bahasa dia kerana dia orang Malaysia. Cara dia bercakap tadi. Tapi saya tidak penting dalam kerangka Malaysia, dalam kerangka orang Melayu. Misalnya kalau kita rujuk kepada, kita kata Dewan Bahasa dan Pustaka itu adalah satu agensi yang penting yang ditugaskan untuk memetabatkan bahasa Melayu. Cuba kita tengok Dewan Bahasa itu. Semuanya orang Melayu. Pengelolanya semua orang Melayu. Mana ada orang Iban? Mana ada orang Kelabit? Mana orang Kedasan? Tidak ada. Jadi orang Melayu cuba nak push agenda Melayu. Jadi sebab itu bukan Melayu tadi tidak senang untuk menerima bahasa Melayu. Kenapa tidak dijemput Kedasan dusun, orang asli, sama-sama duduk supaya mereka mempunyai rasa dia memiliki bahasa Melayu itu juga. Begitulah Sobat Maju keluhan yang disampaikan oleh profesor atau tokoh dari Sarawak mengenai bahasa Melayu. Nah, bagaimana pendapat kalian?